Assalamualaikum semua. Hari ni dah hari ke-10 Mira ceritakan tentang essential oil kat dalam premium 1 kit. Okey, hari ni adalah hari Digize. Okey, Digize ni adalah essential oil blends yang kelima yang ada dekat dalam PSK. Sebelum ni Mira ceritakan tentang purification untuk hilangkan bau, on pan away untuk bantu kurangkan lenguh-lenguh, on apa lagi? On RC yang bantu untuk respiratory care, and Thieves on immune support lah. So hi Eva, thanks for joining. Hari ni terlambat sikit buat on essential oil, so hope it is not too late. So hari ni menceritakan tentang Digize. So Digize ni ada berapa gabungan essential oils dalam dia kan? Dia adalah essential oil blends. Ada 8 gabungan essential oils, iaitu yang pertama adalah tarragon, halia, peppermint ataupun daun pudina, ada juniper, ada fennel, ada serai ataupun lemongrass, ada bunga lawang dan ada juga bunga pecoli. Okey, 8 ingredients yang ada dekat dalam Digize ni adalah campuran herba turun-temurun yang kita gunakan untuk legakan angin dan lancarkan penghadaman. Okey, Mira nak cerita satu interesting story about this. Mira kan dah pegang Digize ni tadi, nak readykan share pasal essential oils ni kan. Hai Cempaka, thanks for joining. So, masa Mira bau essential oils macam ni, Mira just bau je few times. Sorry. Mira tak drop mana-mana pun. And Mira masa tengah ready tu berjaya keluarkan angin dan rasa nak sendawa. So bayangkan betapa powernya Digize ni. Dia memang untuk digestive support. Digize stand for digestive support. Ingat itu je, digestive support lah. Dia bantu kita punya digestive system dan bantu juga untuk lancarkan sistem penghadaman kita. Okay, satu kisah yang Mira sangat suka sharekan adalah anak Mira Anas. So Mira memang biasakan oiling dia tau. So bila dia dah tahu dah, yang simple-simple lah, mostly EO dalam PSK, Digize ni dia tahu untuk kalau perut dia tak sedap. So kalau dia dekat bilik air, bila dia susah nak membuang, bau dia macam kedai ubat Cina tau. Personally, Mira tak berapa suka sangat Digize ni, but it really works. So because of that, Mira jenis orang yang senang masuk angin. So memang sangat-sangat suka Digize ni. Walaupun tak suka sangat bau dia, tapi I really like using it. Waktu Mira pregnant kan, maksud kisah pregnancy lah, masa sebentar tadi kan, Mira memang tak suka EO lain Mira boleh bau. EO, hi Engku Mira, thanks for joining. Hi Zari, thanks for joining. So waktu Mira pregnant, Mira tak suka bau Digize ni. Mira walaupun angin, I will avoid at all cost untuk guna this Digize. So Fatih Munirah dia cerita kat Mira, cuba you dilute atau bukan dilute, cuba you mixkan Digize ni dengan geranium. Geranium kan wangi kan, bau sirap rose. So dia kata cuba you gabungkan, dan bau dia akan kurang lah, akan pare down bau Digize. So you still get the benefits of yes, juga dia buat Cina. So you still get the benefits of Digize bila kita combinekan single oil geranium dan juga Digize. So Mira buat time tu Mira pregnantkan si Zaid, memang Mira boleh guna and keluar angin. So macam kenapa lah tak terfikir sebelum ni kan. Tu pentingnya kita ada support system lah, support group yang cerita kat kita cara macam mana nak gunakan in case kita tak suka. Sebab ada orang juga yang bila dia pregnant, dia memang tak boleh langsung bau EO. Dia tak suka bau dia. Mira Digize salah satunya. Dah lah time pregnant tu memang sentiasa angin je kan. So bila dah tahu, memang sentiasa lah guna Digize. Okay, back to cerita Anas tadi. Bila dia susah nak membuang, thank you Mira for liking, for your support. Okay, waktu dia sakit perut, makin ramai pula yang like, thank you. Waktu dia dekat dalam bilik air tu kan, dia cakap, Mama ingat tak yang Mama sapu dekat Anas tu, yang Digize tu, tolong sapu dekat perut Anas susah lah nak buang air. So bila Mira sapu kat dia, Mira akan take 1 drop macam ni kan. Lepas tu Mira akan buat activate the oil. Then Mira akan sapu lah. Ada orang kata ikut kalau nak bantu keluarkan, ikut arah putaran jam. Sebab kita punya sistem penghadaman tu, dia cara macam tu lah nak keluarkan usus kita tu. So kita buat clockwise, letak ke bawah. Korang tak nampak pun perut Mira kat bawah kan, alang-alang letak je lah. So dia memang Alhamdulillah in less than 10 minutes dia membuang. At the same time kan, kita ada baki EO kat kita punya tangan. Lepas kita sapu kat dia tu, kita sedih bau. So dia inhale bau tu dalam 3 kali lah. So memang sangat membantu. Even Mira pun masa sapukan, Mira pun akan keluar sekali angin. So anak dapat khasiat dia, mak pun dapat manfaat dia sekali. So itu antara kelebihan dia lah. So bila hari ni Mira ceritakan ni hari ni hari Digize kan. So ada seorang tu dekat dalam group system, group support kita orang, dia seorang doktor tau. So dia share yang dia kata, I don't know how the tak silap tu Mira dia kata pathophysiology, how the pathophysiology of this Digize, tapi it works. Dia kata it really works. And then dia cakap untuk anak kembung pun sangat bagus guna. So Mira ada seorang kawan ni, dia doktor, dia beli premium static dengan Mira. And ni dia jenis tak lokek sharekan dia punya review ataupun feedback tau.
dia selalu akan PM Amirah. Kadang-kadang dia malu nak share dekat grup besar kan. So dia selalu PM Amirah, dia cakap, Mira, Dila nak share macam ni, Dila guna dah bantu, yang ni bantu. So dia sangat sukalah share kat Amirah EO yang dia gunakan, supaya kita pun boleh help gunakan dia punya feedback ni untuk sharekan dekat yang lain. So memang dia sangat tak lokek ilmu lah. Dia tak payah kita tanya hai macam mana guna pun tak apa. Kadang dia sendiri yang volunteer sharekan dia punya feedback tu dekat kita. And then yang kedua, jimat masa lah. Bila kita dah sapu kan, macam Anas tadi tak adalah dia nak kena tunggu setengah jam dekat dalam bilik air. Dia jimatkan masa dia untuk duduk lama kat bilik air tu. Kadang-kadang kita duduk lama pun rasa nak cramp kan, bila tak boleh, susah nak keluar. And then bila usus kita dah sihat, dah clear semua, so dibantu jugalah untuk kita rasa happy. Sebab bila kita kadang-kadang sakit perut tu, tak boleh nak fokus kerja, tak boleh nak buat macam-macam kan. So benda tu penting lah. Digest ni sangat-sangat membantu. Selain tu Mira punya apartment tu pun sangat suka menggunakan Digest ni lah. So orang-orang yang selalu angin macam kita orang ni akan gunakan Digest selalu. So if you have this in your PSK, guna, rajin-rajinkan guna. Walaupun tak suka bau dia kan, tapi manfaat dia sangat-sangatlah bagus. Itu sahaja Mira nak korang senang ingat, Digest is for apa? Digestive support. Bantu kita punya sistem penghadaman. Itu sahaja untuk hari ni. Jumpa lagi insya-Allah esok. Bye bye. Assalamualaikum. Thanks for joining.